So do I. Okay, you need to. That time again. Let's need head to get ready, ready. Be home in time for waffles. We got all the time. Jenuh tak loading gula. aku dah loading. Okay, so we're going in through the side door. I hope you brought your AK. Kena ni motor. Boleh? Boleh. Nice. Go. Ada donation, no, ada donation. Step. We are the ninja. We born with the shadow. Tutup lampu bodoh kena start. Did you try out your stun gun yet? Tutup lampu gila. Oh, nice, nice. Step. Oh, ni gila. We cannot be seen. Cannot be seen or be heard. La ilaha illallah. Tak boleh. Bodoh kira lah. Haa, bodoh mati. Bodoh. Lepas ni kerja sini. Tak boleh apa. Eh tak, Tezu. Aku kiri. Tezu ya? Ya. Eh, dia bukan Tezu. Bodoh. Nanti aku tembak kamera. Taser boleh, dia tembak boleh. Tapi taser nak selamat. Dah. Almost. Sebab aku ada skill. Kalau aku tembak, aku terenjak. Try. Tak boleh pun. No verify you. No verify you. Oh ni, susah sikit timing. Ah, like that. Ah, you see that? No lah. You carry. Ah, shit. I scan already. It's okay. Scan can wait. Hey! Gulik masuk pintu buka. You have... Die, fucker! Okay. He dead. Go. Wait, camera, go. See that security checkpoint? The man trap is just beyond it. Perfect. Never saw the you fuck coming. Is that fuck? This is a disaster. Gun and get through before it's it. Short it. Quickly, get through. That was nice. CCTV ahead. The stun. Okay, what's up? Just get me up more. Itulah pasal. Itulah pasal menaruh itu. Apa pasal ninja bro? Asyik baik. Oh, I'm a ninja. Die fucker. Gak ada gaduh di sini. Yeah, boy. Wait, camera. I should play Apex again. Okay, let's go. You need to camera. Yep. Camera depan 16 ni. Boleh je nak take down camera ni. Go, shortcut. Tua boleh kan, pun salah. There you go. Simultaneously at separate control basically. Everyone needs to get inside so we can close the first door. Yeah. I know this is a special moment for you down there, but trust me, it's about to get a lot more special on the other side of that door. Break out the laser drill, let's do this! The lock mechanism should melt like butter. Oh fuck! Okay, nothing happened, guys. We can skip this. There's a normal guy drilling, nothing happened. Oh, shit. Hey, ni, oh, ni hard. Tolong tembak. Yeah, boy. Okay. Nak set up berapa ni? 4, 5? Ikut. Tengok layout. I'm gonna edit the layout into the video tu. Penat aku buat.
Kau ready situ tak apa dah. Aku ambil dua ni. Aku dah ready lah. Sekejap, sekejap. Bawa satu, another one. Okay, go. Go terus. Go, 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 go. Aku ambil sikit je. Boleh tu, boleh tu. Go je. 20 seconds. 10 ke? Boleh, boleh, boleh. Boleh, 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 boleh. Perfect. Now get out before they smell a rat. And dah, dah, dah. Go. 10 seconds. We're gonna take atas. Run! Run for my life! Run! Run, god damn it! Aku ngam, ngam. Let's go this shit. Mother load. No EMP, let's go! Please, tak kalau masuk balik. Boleh, ya? Ada poison gas, eh? Bapa pun jadi dia. Dia shortcut. Eh, seorang eh. Eh, seorang tak apa. Seorang lagi luar ada. Kenapa kabel ni ada balik? Bukan dah take down ni. Boleh tak? Tanya. Tak ada orang pun. Taser pintu, taser pintu. Go, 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 go. Ni, ni boleh keluar dari pintu ni. Shit, dia sangkut. Boleh. Kantoi. Why, why are you nyala? Why no, why you? Why are you, why are you barking? Ah, tak apa. Shit, what's your number? Too much speed. Wah, mobil kita sih, ada di sini sih. Itu apa sih? Oh, di sini ada bangun, ada rumah. Ada di kereta maaf. Ada di kereta bus. Ada di kereta, ada di sini. Dua set ke satu set? Dah. Dia pecah kan kat botol, useless. Bagang. Hey! What the fuck dia datang? Tak, bukan. Sebab belah situ driver. Oh yeah, so, dia suap, dia suap. Nanti kalau aku nak... Ni bayar, okay, lompat terus sungguh. Hey, go go go. Ya Rabbi. Lompat sungguh. Betul lagi pagi. Eh mana sini eh? Mana bodoh? Sini mana pun ni. Dah lah aku lompat. Marah pula. Bodoh. Cik laju kan? Laju kan? Aku dengar bunyi aku takut. Ah yelah sama. Aku risau lagi atas sana.
Oh. Ingat ni PUBG je. Sekian dah. Kenapa kau? Easy. There we go. Heist pass. Platinum boy. Dua enam, banyak sikit daripada tadi. 1.3. Save successful, nice. Kenapa ada orang dalam arcade ni? Kenapa ada orang? Kenapa ada orang tu muka siapa? Holy shit! What the fuck?